tajam. Betul kan kedainya. Ah, kat sini kalau start kena lajukan motor gua macam ni. Artis kat sini tau. Ya ke? Ya, harga ini macam mahal tapi berbaloi. Ya, aku tak sabar-sabarlah. Ha, kau pergi jumpa bos. Panggil bos. Ha. Okey. Ya, kawan, apa mau? Ya, apa boleh saya tolong? Okey. Saya mau modify punya motor lah. Enjin apa mau tukar? Enjin apa mau tukar? Ini ya, kalau saya bikin ah, you punya motor boleh kalahkan RX5. Oh, yo. Ha, laju lu. Laju. Betul ke? Betul lah, tapi you kena ada 8,000 mah. 8,000 ah. Macam mana? Betul lah 8,000 tu, okey. Betul lah. 8,000 murah tu. Betul lah. Sana aku tanya 12,000. Eh, aku setuju ah. Boleh ah? Boleh. 8,000 ah. Boleh. Okey. Ini saya rasa you punya enjin saya boleh tukar satu hari saja. Satu hari ah? Satu hari, Rul. Macam kereta kau. Yo, you banyak bagus lah, okey. Biasa. Kasih buka. Kasih buka. Kasih buka terus. Masuk dalam. Ai setuju. Ai punya gaji ah. 3 bulan lepas belum habis lagi tau. Belum habis. Ha. Kalau itu macam ah. Ini spot rim tukar, itu semua boleh tukar ah. Itu tambah berapa, bos? Saya murah saja. Berapa tambah lagi? Kalau 8,000 tukar enjin, tukar semua saya bagi 3,000 tambah 3,000 sajalah. 3,000 murah, Rul. Murah. Aku dah cakap murah. Ha, sebab tu aku suruh bikin apa ni. Ha. Apa tu, okey. You kasi bikin saja. Ha. Bikin saja. Ha. Okey. Nanti dulu. Payment macam mana? You mau cash ke? Ai bayar sekarang lah. You mau bayar sekarang ah? Ha. Okey, boleh ah? Boleh ah? Ha, boleh. Okey, you kasi masuk dulu motor. Kau bawa duit banyak-banyak ke? Eh, aku memang bawa duit. Pinjam sikit. Ha, nanti kita cerita lah. Banyak kaya mah. Lagi 10 orang boleh jadi jutawan mah saya. Eh, Alif. Oi, orang Alif. Orang dia, bro. Yo, masa. Oh. Gembira betul lah lepas hantar motor kedai tu. Betul lah tu. Harga pun okey. Itulah. Aduh, ai. Kita orang daripada hantar motor tadi. Oh. Ha. Dekat kedai Akiong tu, Alif. Akiong. Mana Akiong? Kat belakang sana tu. Aku yang tu cas aku RM11,000 leh. Murah. RM11,000 dapat sport rim, buat enjin. Senang cerita laju dia kata boleh potong RX tu. Push. Ha. Tapi kau nasib baiklah buat kat Kiong. Murah. Yeah. Dia buat kat kedai Saman tu kan? Saman tu lah. Aku bukan nak cakap apalah. Alah sender lah bangsa kita. Mana boleh bagi dia lebih? Ha. Dia pun bukan kawan kita. Betul. Ha. Tak apa, bagi je Kiong. Tak ada hal lah. Macam ni Zarul, Saman tu kawan kita. Kalau kita yang tak support dia, siapa lagi nak support dia? Setidak-tidaknya, Rul, Seman tu bayar zakat untuk menyumbang kepada ekonomi umat Islam. Faham? Wish, dah siap lah weh kereta kau. Lama, lawa lah. Lawa duh. Kali ni aku lah yang pilih. Wish, alhamdulillah kau tak buta lagi duh. Kan? Wish. Masih mana? Kemas tak dia buat? Gentle kemas aku cakap kau. Berapa lama kau hantar ni? Semalam aku hantar. Hari ni dah siap. Semalam hantar ini siap? Iya. Apa sahaja cepat sangat? Ni Cina kan? Melayu. Takkanlah. Melayu. Betul? Betul. Berapa ni? RM2,800 eh? Ha. Tapi aku rasa aku nak minta kurang RM500. Setuju tak? RM500 kau agak-agak lah cantik macam ni. Kurang RM500. RM2,000. Baguslah idea kau. Ah. Jom kita tanya. Kita jumpa Tokey. Jom. Bang. Hey, bang. Macam mana bang? Dah tengok kereta? Dah tengok kereta dah? Dah. Ah. Baik lah bang. Memang terbaik abang buat lah. Cantik lah. Kereta siap dah bang. Ah. Tapi itulah abang dah tengok kan tadi kan? Boleh. So far semua kita dah buat lah. Kereta bagi saya dah perfect lah tu. Cuma kalau abang tengok ada apa-apa lagi abang beritahu saya. So hari ni saya boleh bawa balik lah? Boleh bawa balik. Boleh bawa balik. Dah boleh placing lah malam minggu. Cantik. Kau dah
bang, kalau boleh saya nak minta kurang dengan abang. Aduh, harga dah fix tu bang. Sebab ni saya bagi abang memang harga promo ni. Abang, hari sedang mari, tak boleh. Betul tu bang, kalau boleh minta kurang lah. Saya sebab banyak kos-kos yang saya kena cover. Memang harga dah fix dah ni bang. Tolong abang, saya datang sini pun sebab nak support abang tau. Kita nak support Melayu bang. Betul. Sebab Melayu bang, abang kena ingat. Terima kasih lah support, tapi itulah memang harga kita tak boleh nak bagi kurang lah. Harga kita memang fix lah. Sebab saya banyak ni kos-kos yang saya kena tanggung ni. Kalau saya bagi kurang nanti saya rugi. Macam mana boleh? Tak apalah bang, saya pun sebenarnya tak cukup duit ni. So saya balik dulu, okay. Saya ambil duit, nanti saya datang ambil kereta saya. Okay boleh, tapi kereta tak boleh keluar dululah. Abang balik ambil duit dulu, nanti dah settle, abang boleh balik kereta. Okay. Okay. Okay bang. Terima kasih bang. Sama. Apalah berada dulu, kita minta sikit kurang pun tak nak bagi. Memang dah cakap, Melayu tak boleh kurang. Eh Rol. Eh Pan. Kit. Eh Pan. Eh korang buat apa kat sini? Aku hantar kereta aku tu. Kedai ni lah. Macam mana harga dia okey? Harga okey juga. Servis okey tapi tak boleh kurang Pan. Itulah Pan, macam ni aku kalau boleh hantar kat kedai ni. Aku nak support bangsa kita, bangsa Melayu Pan. Dia senang macam ni Rol. Kalau kualiti dia okey, harga dia okey, bayar je lah. Kalau kita Melayu tak support bangsa kita sendiri, siapa lagi, betul tak? Betul juga Pan. Eh lama tak jumpa lah. Jom kita makan sana jom. Jom. Sedap ni sendiri.